Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Okay, harap semuanya sihat. Semuanya dah ambil vaksin. Okay, so alhamdulillah kita dapat lagi ketemu ya, daripada hari Sabtu malam ni ya, pukul 9 malam ya. Dan kita akan teruskan perbincangan kita mengenai hari ini. Tajuk kita adalah mengenai keguguran ataupun miscarriage ya. Okay, so kita akan bincangkan mungkin daripada first half ya, mungkin 20-30 minit kita akan bincang. Saya akan cerita sikit pasal miscarriage dan juga kaitan dia dengan rawatan fertility. Dan seterusnya kita, apa yang kita akan buat next ialah kita akan jawab, go through soalan-soalan yang puan dan tuan-tuan hantar melalui Insta. So kalau ada apa-apa soalan, dah basically boleh start lah, dan insyaAllah kita akan cuba jawab soalan sebanyak yang mungkin dalam masa 1 jam ni. Okay, alright. So tanpa kita lengahkan masa lagi, kita akan bincang pasal keguguran, especially keguguran awal kandungan ataupun dipanggil early miscarriage ya. So dari segi perubatan, kita punya definisi keguguran ini adalah berlaku pada awal 3 bulan kandungan tu. Maksudnya masa the first 12 minggu ya kandungan tu. Okay, itu adalah definisi early miscarriage ya. Of course ada early dengan late ya. So kita punya tumpuan lebih kepada early miscarriage ya. So 3 bulan yang awal. Okay, so basically kenapa ianya berlaku ya? So ini adalah satu persoalan yang sukar untuk kita jawab ya. And majority of the time kita tak tahu kenapa. Tetapi dari segi statistiknya kita tahu ini adalah salah satu perkara yang sering berlaku ya, common ya. So katakan dalam 4 pasangan atau 5 pasangan yang mengandung, seorang boleh mengalami keguguran ya. Itu dari statistiknya. Okay, so kenapa berlaku? Okay, although kita tak boleh nak siasat kenapa most of the time ianya berlaku, kebanyakannya adalah disebabkan oleh faktor bayi itu tak sihat ya, faktor kromosom ataupun genetik bayi itu tak sihat. So secara naturalnya ataupun secara selektifnya, bayi itu tak boleh membesar dan kandungan itu tak dapat diteruskan. So daripada natural selection ya, maka berlakulah keguguran. Okay, so although kebanyakan senario kita tak hantar tisu janin ataupun yang gugur tu hantar kat makmal, tapi kalau diorang buat kajian ya, di dalam kajian-kajian dia dapati ini adalah salah satu faktor di mana kromosom ataupun genetik bayi tu tak sihat ya. So secara naturalnya dia akan stop membesar dan dia akan jatuh ya, sebagai darah ataupun sebagai tisu. Okay, antara simptom yang selalunya berlaku adalah ibu akan merasa macam senggugut ya, ataupun akan dapat spotting ataupun pendarahan ya. Although tak mestinya, sebab kita kena faham, ramai yang ingat oh kalau berdarah masa mengandung tanda gugur. Tak semestinya. Okay, sebab banyak kandungan yang sihat dia ada pendarahan. Okay, so apa yang kita galakkan ialah sekiranya ada pendarahan masa mengandung, minta pergi check dengan doktor untuk kita buat diagnosis yang seterusnya. Okay, walau bagaimanapun simptom yang biasa berlaku adalah pendarahan di awal kandungan. Okay, ada juga wanita yang gugur tanpa apa-apa simptom. Maksudnya dia tak ada pendarahan, dia tak ada senggugut ya. So dia ingat basically dia mengandung sihat. Okay, tapi bila kita buat scan, okay, bila kita buat scan perut atau scan transvaginally ya, kita dapati tak ada ya, degupan jantung ataupun perkembangan kantung tu tak seperti yang kita expect untuk minggu kandungan yang tertentu. Okay, kita nampak kantung tu kosong for example, ataupun tak ada, dia panggil fetal pun tak ada, janin baby yang kelihatan, tak ada nampak jantung berdegup, kalau especially yang 7 minggu ke atas. So kita dapati itu adalah keguguran dan ianya boleh didiagnose dengan ultrasound. Okay, so kebanyakannya kita diagnose dengan ultrasound, tetapi ada juga
kes-kes tertentu seperti kandungan yang terlampau awal macam dalam 5 minggu, 6 minggu yang kita tak boleh nampak dengan scan, kita boleh diagnose dengan blood test. Kita tengok hormon pregnancy, dia panggil beta HCG lah. Okay, so sometimes doktor terpaksa ataupun kita terpaksa buat apa ni, beberapa ujian darah mungkin 48 jam nak tengok trend beta HCG tu, nak tengok trend hormon mengandung tu sama ada adakah dia meningkat ataupun menurun. So itu antara yang berlaku untuk kita membuat diagnosis. Okay, so apakah risiko keguguran? Okay, so kalau kita tengokkan wanita, usia wanita tu pun memainkan peranan penting. So kalau kita tengokkan mereka yang berusia kurang daripada 30 tahun, risiko untuk keguguran berlaku 1 daripada 5 kandungan. Okay, tetapi kalau bila umur kita meningkat macam 40 tahun ke atas, okay, 1 daripada 2 kandungan wanita yang mengandung keduduk usianya 40 tahun, seorang daripada mereka ada risiko untuk keguguran. So it's quite high, about 50%. Okay, tapi yang muda 1 daripada 5, 1 daripada 4 boleh mengalami keguguran. Okay, so kenapa ianya berlaku? Antaranya juga risiko yang memainkan peranan meningkatkan risiko keguguran ialah seperti kalau dia ada diabetes, ada gula yang tinggi, of course kalau dia ada apa ni, makan ubat tertentu ataupun ambil alkohol, dan juga obesity, kita dapati risiko untuk keguguran lebih tinggi. Okay, so itu yang boleh berlaku. Okay, so bagaimana pula dengan simptom bleeding tu? So ramai yang bleeding tu diingat, ada yang spotting-spotting, ada yang terus heavy, ada yang keluar ketul-ketul. So masa tu kena pergi check. Okay, so bila kita dah diagnose dengan ultrasound scan ataupun kita dah diagnose dengan ujian darah, okay, apakah option yang ada? Boleh tak kita selamatkan kandungan tu? Sebenarnya kita tak boleh nak selamatkan kandungan tu kalau kita bagi ubat hormon progesteron ke, injection ke, ataupun ubat makan, ubat pessary. Kalau dia kan apa, genetik bayi tu tak sihat, dia akan tetap gugur. Okay, so most of the time, majority of the time, kita tak boleh nak buat apa-apa. Tetapi kita hanya teruskan management dari segi pilihan couple. Kalau berlaku keguguran bila dah diagnose, apa yang boleh buat? Okay, so ada beberapa option. Satu adalah conservative management, di mana kita basically tunggu isik tu jatuh turun. Ramai yang kata macam isik ikan ataupun darah beku turun sendiri, tapi ia boleh memakan masa. Okay, sometimes kita bagi appointment every 2 weeks, kita tengok kalau ada apa ni, senggugut, ada pendarahan yang banyak, so then kita akan buat scan, tengok ada tak lagi isik kat dalam rahim tu. Okay, sama ada tak lagi kantung tu. Okay, so itu conservative management. Isunya ialah kita tak tahu bila ia akan berlaku, dan setengah wanita dia boleh dapat rasa on and off sakit senggugut, sekejap-sekejap sakit kuat kan, senggugut pasu tapi tak ada apa turun. Okay, ataupun pendarahan on and off tapi tak ada apa turun. So itu yang menyebabkan ramai yang rasa macam conservative management ni may not be the best, because diorang tak boleh nak plan. Okay, so salah satu lagi cara yang lain adalah melalui ubat, ubat hormon, dia panggil misoprostol, di mana dia makan ataupun masuk kat vagina untuk tisu tu ataupun janin tu keluar. Tapi dulu-dulu kita boleh buat di Malaysia, tapi sekarang ni ubat ni kena ban sebab disalahguna. So kita tak ada option ni kat Malaysia buat masa ini. Okay, dan so kita tinggal sama ada konservatif ataupun satu lagi yang ramai yang kata cuci ataupun buat DNC. Itu adalah minus jika prosedur di mana kita kena, selalunya akan buat di dewan bedah kalau di Malaysia punya setting, di mana kita akan sedut ataupun cuci tisu dalam rahim tu. Okay, sometimes majority of the time doktor sekarang akan pakai ultrasound juga masa tu, nak pastikan tisu semua telah dikeluarkan, dan masa tu kita bagi bius lah, so wanita ibu masa tu tak rasa apa pesakit. Okay, so proses ni sekejap sahaja, dalam masa setengah jam macam tu dah settle prosedur ni, dan dia lebih kepada macam couple yang
so that dia boleh plan seterusnya. Setengah couple dia prefer surgical management because dia tahu hari ini akan buat prosedur ni dan dia can get over it. Okay? Tapi some rasa tak nak because ini surgical intervention, ada risiko associated dengan surgical intervention macam jangkitan, bleeding ataupun yang kita takut kalau terluka kat rahim tu, walaupun jarang berlaku. So setengah couple dia nak konservatif. So setiap couple berbeza. Okay? So apa yang kita nak nak penting adalah kita kena terangkan apa yang baik buruknya. Okay? Ada ramai juga yang ambil konservatif tapi selepas 2 minggu kita jumpa tak ada apa-apa yang berlaku, maka mereka akan pilih ke arah surgical intervention. Okay? So itu yang berlaku. Okay? Dari segi conservative management, 50% percaya ya, melalui proses keguguran tu dengan tanpa apa-apa masalah. Dengan surgical treatment up to 95% ya, berjaya. So itu yang kita dapat dari segi statistik. Okay? So ramai juga yang bertanya, doktor, kalau saya gugur kali ni apa chance saya untuk mengandung pada masa hadapan? Okay? So alhamdulillah, kalau kita tengok dari segi statistik juga daripada kajian, ramai ibu yang pernah gugur ya, dapat mengandung secara normal ya, dan successful ya, in the next pregnancy. Okay? Dan malah bila kita gugur sekali, it doesn't mean ataupun tidak memberi apa-apa impact kepada kandungan yang akan datang. Okay? So itu yang berlaku, itu data, dan ramai yang mengatakan up to 80 to 95% boleh mengandung secara dengan berjayanya ya, tanpa memberi apa-apa kesan. Okay? So that is a good thing. Okay? Namun begitu, ada setengah wanita yang mengalami recurrent miscarriage. So recurrent miscarriage ni apa yang berlaku ialah mereka mengalami miscarriage ataupun keguguran berturut-turut. Maksudnya one after another selama 3 kali consecutively, one after another 3 times. Okay? So berapa ramai yang mengalami masalah ni? Satu daripada 100 dari segi statistik couple boleh mengalami recurrent miscarriage. Okay? So sekiranya ini berlaku ya, dan lebih pemeriksaan diperlukan untuk pastikan sama ada ada tak apa-apa masalah yang lebih detail yang menyebabkan keguguran tu berlaku. Okay? So contohnya dari segi masalah jenis darah ataupun dia panggil darah tu senam beku ya, dalam keadaan yang dia panggil antiphospholipid sebab ataupun trombophilia ya, di mana darah tu cepat beku. So itu boleh berlaku, itu boleh menyebabkan keguguran berturut-turut. So kita, apa yang kita buat lepas tu adalah kita akan screen untuk trombophilia, kita akan screen untuk antiphospholipid syndrome. Okey, now sekiranya ada antiphospholipid ataupun trombophilia ni, kita perlu startkan aspirin ataupun heparin ya, sejenis ubat yang cairkan darah masa mengandung supaya untuk tingkatkan chance dia untuk mengandung. Okay? So itu yang berlaku. Ada juga ada disebabkan oleh genetic factor, di mana salah seorang suami atau isteri mempunyai genetik yang abnormal, walaupun dia tak ada simptom apa-apa, dia tak nampak apa-apa ya, tapi bila ianya boleh memberi impact kepada embrio ataupun bayi tersebut. So kalau ini berlaku, selalunya kita akan minta couple berjumpa dengan genetic counselor untuk berbincang dengan lebih detail dan apakah cara yang kita boleh buat ya, untuk elakkan. So sometimes kalau macam ni berlaku, sometimes kena buat IVF, tengok embrio, ambil embrio tu, tengok genetik embrio yang sihat baru kita masukkan ke dalam rahim. So itu antara cara yang boleh kita lakukan. Okay? Ada juga yang mempunyai penyakit seperti diabetes ya, thyroid tu menyebabkan masalah keguguran ya, especially kalau diabetes, contohnya gula dia tinggi. Salah satu petanda yang kita buat ialah kita ambil HbA1c ya. Kalau gula dia tinggi, kita takut chances untuk keguguran lebih tinggi. So apa kita buat ialah sebelum mengandung, kita pastikan HbA1c ataupun gula tu kontrol betul-betul. Kita kena buat dengan doktor endocrine atau doktor diabetes bersama-sama
Bila dah kontrol, baru kita buat apa ni, mengandung ataupun kita buat frozen embryo transfer bagi mereka yang dah buat IVF contohnya. Okey, sama juga dengan thyroid. Okey, thyroid pun boleh mengganggu, menyebabkan keguguran. So sometimes kita antara ujian yang kita buat bukan sahajanya antiphospholipid ataupun trombophilia tu, kita akan check diabetes, kita akan check thyroid function test dia, pastikan semuanya normal sebagai satu langkah yang seterusnya. Okey, faktor-faktor lain kita kena tengok juga, seperti macam bentuk rahim dia ke, ada tak masalah bentuk rahim yang tak normal ya, di mana ada congenital abnormality, di mana rahim dia berbentuk heart shape ke, ataupun berbentuk ada dua uterus ke contohnya, yang boleh meningkatkan risiko keguguran. So itu antara yang kita buat juga ya. Namun ada juga yang bila kita dah check semua, masih tidak dapat tahu kenapa kerap berlaku keguguran. So kalau situasi macam ni, kita akan teruskan ya. Kita tak adalah kata kita couldn't find the cause, okay? Tapi kita akan pantau kandungan tu dari masa ke semasa untuk memberi support, dan hopefully one of it dapat berjaya mengandung dan melahirkan bayi dengan jayanya. Okay, so itu yang berlaku. Okay, ramai yang contohnya dah buat rawatan fertility ya, dia contohnya dia ambil klomin ataupun buat IUI ya, ataupun IVF sekali. Okay, adakah rawatan-rawatan ini boleh mengurangkan ataupun elak daripada keguguran berlaku ya? So kalau jawapan singkatnya tidak ya, sebab klomin ataupun IUI ataupun IVF basically hanya meningkatkan chance mengandung, tetapi ianya bukannya protektif ya, kepada keguguran berlaku. But of course kalau kita buat rawatan fertility, kita akan bagi hormon progesterone ya, hormon untuk kuatkan rahim. Ada some kajian menunjukkan hormon progesterone ni boleh meningkatkan ataupun mengurangkan risiko keguguran ya, tapi to what extent itu menjadi persoalannya. So dari segi IVF, kalau mereka check genetik ya, kalau mereka buat extra step di mana dia tengok kromosom embrio-embrio tersebut, dia boleh mengurangkan risiko keguguran, tetapi dia tak boleh, kita tak boleh kata okey kalau kita letak embrio yang sihat, chances untuk gugur dia kosong. Tak, tak boleh macam tu, sebab in medical usually kita talk about statistik, kita talk about peratus. Kalau kita boleh kurangkan percentage dia, percentage keguguran, tapi ada faktor-faktor yang lain yang kita tak boleh kawal, dan risiko tu tetap ada, mungkin hanya kurang sahaja. Okay, so itu yang kita lakukan ya, dalam rawatan IVF. Sebab contohnya ada juga yang bertanyakan, doktor, bila saya dah buat IVF, saya dah buat genetik, and embryo yang saya letak tu adalah euploid ya, maksudnya embryo tu mempunyai genetik yang normal ya, tapi bila letak kenapa dia tak lekat, kenapa melibatkan kenapa kandungan saya tak berjaya dan gugur. Okay, so so itu masih boleh berlaku ya. Sometimes kita tak boleh nak explain everything because ada faktor lain juga, bukan sahaja faktor embryo tu, tapi ada faktor yang lain yang kita tak boleh nak ketahui. Okay, so yang itu couple kena faham, yes, dia boleh increase the chance of successful pregnancy, tapi dia tak tak boleh guarantee ya yang keguguran tu tak boleh berlaku. Okay, alright, so itulah kita discuss pasal miscarriage as a whole. Ramai yang bila UPT tu positif ya, beta HCG positif, alhamdulillah semua happy ya, tapi the perjalanan tu masih lagi continue ya, masih lagi jauh, dan apa ni, tiba-tiba nauzubillah bila kita buat scan ya, 6 minggu ataupun 8 minggu, tiba-tiba kita tak nampak jantung bayi tu, memang sedih lah, sebab semua orang dah excited kan, kita pun dah rasa seronok, and then tiba-tiba berlaku macam ni, then that's when tiba-tiba kita rasa macam it's like a roller coaster punya journey ya, so up and down ya. So itu antara salah satu risiko yang boleh berlaku juga dalam rawatan kesuburan. Okay, so tanpa lengahkan masa lagi, apa yang saya buat adalah kita akan go through ya, soalan-soalan yang mula diposkan di sini. Okay, so
Basically soalan-soalan ni boleh je tanya apa-apa. Kalau nak khusus dengan pasal keguguran, rawatan fertiliti pun boleh. Yang mana saya boleh jawab, saya jawab. Okay, tapi yang tak tahu, saya akan cakap saya kurang arif lah pasal tu. Okay. So soalan pertama daripada FTN SHMS, macam mana nak elak dari keguguran tu doktor? Ha, okay. Tu satu soalan yang apa ni very relevant. Boleh tak kita tahu ada tak apa-apa yang kita boleh elakkan, apa yang kita buat untuk kurangkan risiko keguguran? So selalunya couple kita, of course kita kalau sebelum mengandung kita pastikan kalau boleh ambil folic acid, ya, vitamin D, ya. Kalau ada isu dengan berat badan, kita nak optimiskan berat badan kita, ya. Dari segi kalau ada penyakit diabetes, thyroid ataupun penyakit lain, kita nak better well control, okay? So basically itu antara yang perkara yang kita boleh buat, okay? Dari segi faktor usia, kalau kita boleh mengandung awal, kita galakkan mengandung awal rather than tunggu lagi. So itu yang boleh. Tapi seperti macam genetik ke apa, kita tak boleh nak control, okay? So sometimes kita tak tahu until it happens. Bila ada keguguran dan baru kita check, dan masa tu baru kita tahu. So sometimes kita tak boleh nak elakkan sepenuhnya, okay? So bila faktor-faktor ni, kita kena tengok faktor yang kita boleh adjust, yeah? Variable factors ataupun faktor yang kita tak boleh nak adjust. So faktor yang boleh adjust, itu kita optimumkan, okay? So seterusnya adalah Puan Alia Azalia, chemical pregnancy tu gugur ke doktor? Yes, chemical pregnancy ni adalah sejenis keguguran awal kandungan, di mana dia berlaku sebelum 6 minggu, for example. Ataupun kita tak nampak, bila kita scan kita tak nampak ada kantung, okay? Tapi bila kita buat urine test, positif, okay? Bila kita buat ujian darah, beta HCG tu tinggi, okay? Lebih daripada 50, ataupun ada bacaan beta HCG tu. So selalunya bila biochemical pregnancy, dia kita akan monitor dengan ujian darah beberapa kali, ataupun diikuti dengan urine test, nak pastikan yang beta HCG tu kembali normal, okay? Ataupun kembali ke paras less than 5, less than 2, ya? Ataupun urine pregnancy test tu dapat satu line, ya? Supaya kita pastikan yang betul sel-sel mengandung tu sudah habis jatuh, ya? Ada juga chemical pregnancy yang kita tak nampak kat mana, dan kita takut kalau dia adalah mengandung di luar rahim. So that's why doktor kena pastikan dia touch negatif, baru kita tahu yang basically episode perikemical pregnancy tu dah habis, ya? Dan boleh cuba tunggu period yang akan datang, dan kalau ingin mencuba, boleh mencuba, ya? So kita kena pastikan kat situ. Alright. So seterusnya ialah Puan Nora Fiza, range harga untuk HSG berapa doktor? Okay, so HSG ni adalah sejenis test tube, ya, di mana nak check sama ada tube tu dia tersumbat ataupun tak. Dia ada dua cara, satu pakai X-ray, satu lagi pakai ultrasound, dan satu lagi pakai laparoskopi, okay? Tapi laparoskopi tu adalah sejenis pembedahan, selalunya kita buat kalau mereka ada yang ada cyst ke, ya, ada fibroid yang kena buat operation, dan kita check sekali. Tapi secara amnya, kalau pakai X-ray dengan ultrasound, ya, kos dia basically tengok tempat antara usually around like 600 sampai 1000. So tengok kat mana nak buat, okay? So maybe boleh buat survey lah price dia, okay? So apa baik buruknya kalau buat X-ray dengan ultrasound? So X-ray basically tend to be slightly murah compared to ultrasound. X-ray kena buat dekat jabatan X-ray lah, radiologi, ya, sebab dia pakai X-ray. So tapi X-ray ni selalunya lebih sakit sedikit, ya, daripada ultrasound, okay? Sebab X-ray tu dia kena letak dye semua at one go, and then orang yang jaga tu kena keluar daripada bilik tu dan tinggal puan sahaja untuk buat X-ray HSG tu. Tapi dengan ultrasound, ya, kita boleh letak dye tu sedikit-sedikit, so kurang sakit dia, ya. Kita buat dekat bedside, dekat klinik sahaja, okay? Dan usually kita buat antara hari ke-8 hingga hari ke-12 cycle. So just selepas period dah habis dan sebelum waktu subuh, ya. Sebab kita nak pastikan tak mengandung masa kita buat check tube tu, okay? So seterusnya adalah Puan Adila Isa. Assalamualaikum doktor, seorang wanita boleh gugur berapa kali? Aduh. Dia tak ada had, ya,
keguguran ni boleh berlaku selagi wanita tu boleh mengandung, dia basically secara teorinya dia boleh ada risiko keguguran, okey. Cuma definisi recurrent miscarriage tu adalah berlaku bila ada 3 kali keguguran yang berturut-turut, okey. So kalau ini berlaku, maka kita galakkan pasangan ataupun wanita untuk tampil ke hadapan untuk membuat lagi test yang lebih test yang lebih panjang, seperti check kalau ada thyroid, ada diabetes, kalau ada masalah darah beku, so diorang akan check dengan lebih mendalam untuk mengetahui kenapa ada masalah tube yang ada masalah keguguran yang berturut-turut ni, okey. So itu yang berlaku, okey. Tapi harapnya kita tak berlaku kepada kita, ya, sebab dia jarang berlaku, satu daripada 100 couple boleh mengalami recurrent miscarriage, okey. Seterusnya ialah Kak Mira, doktor nak tanya untuk yang TTC kan, bela kucing melambatkan kehamilan ke? Okey. So isunya dengan kucing ialah ada isu toksoplasma, okey, sebab kucing selalunya pembawa toksoplasma, ya. So selalunya bila ada kucing, risiko dapat jangkitan toksoplasma tu boleh menyebabkan keguguran berlaku. Okay. So selalunya apa yang mereka buat ialah mereka test juga kalau ada jangkitan toksoplasmosis dekat janin tu, ya, maka selalunya itu boleh menyebabkan keguguran. So sekiranya itu berlaku, kita galakkan untuk wanita yang mengandung tu jangan pegang najis kucing, ya, biar suami yang buat. Okay. So tu antara yang kita boleh galakkan, ataupun kalau kucing jangan masuk dalam bilik, ya, dia duduk kat luar rumah, ya. So benda-benda itulah yang basuh tangan banyak kali, ya. So sebelum makan, of course, sebab itu untuk kurangkan risiko keguguran berlaku, okey. Seterusnya ialah Puan Arima, doktor nak tanya if AMH rendah, apa makanan tambah atau supplement tambahan untuk saya yang sedang TTC. Okey. So kalau AMH rendah, so AMH ni adalah ujian darah hormon yang dikeluarkan oleh semua telur-telur yang ada. Okey. So basically apa yang kita buat ialah kita tengok level dia dan kita tengok graf AMH tu dan usia wanita. So kita tengok dia dalam lingkungan range yang normal tak untuk usia wanita tertentu tersebut. Okey. Sekiranya AMH rendah, maksudnya bilangan telur tu terhad, okey, lebih kurang daripada mereka yang pada usia wanita tersebut, okey. So contohnya kalau usia, antara yang saya ingat usia 25 tahun, result AMH dia should be around 20, macam tu, 20 ke atas. Tapi tengok bila ambil level dalam 10, okey. Adakah ini bermaksud yang dia dah tak ada telur? Tidak, okey. So dia masih ada telur, cuma bilangan ataupun setiap bulan yang telur, bilangan telur yang terpilih tu sedikit compact tu yang mereka yang normal. Kalau yang normal mungkin ada 10, ada 15. Bagi mereka yang kurang, mungkin dapat ada 5, ada 6 sahaja telur yang terpilih. So selagi ada telur, maksudnya ovulasi berlaku, maka you takkan dapat menopause. Tapi kalau kita nak rangsang, bilangan dia terhad, hanya yang terpilih saja yang kita boleh rangsang, okey. So ada tak makanan yang boleh kita ambil untuk banyakkan telur tu? Unfortunately tak ada, ya. Supplement, ada tak supplement apa yang kita boleh ambil untuk banyakkan telur? Tak ada lagi, okey. Supplement-supplement yang ada macam CoQ10, DHEA, itu hanyalah untuk memperbaiki apa yang ada, okey. Tapi dia tak boleh banyakkan telur kita. So sains belum dapat lagi jawapan ataupun dapat lagi menembusi, ya, macam mana nak dapat banyakkan telur. So kita tak boleh lagi buat apa-apa dalam keadaan tu. So apa yang kita galakkan ialah percepatkan rawatan kesuburan sekiranya puan dengan pasangan dah ready, ya. So jangan tunggu lama, okey. Dan selalunya kita akan terus galakkan kalau couple okey, buat rawatan IVF terus, ya, sebab kita tahu bilangan telur tu terhad, okey. Kalau muda, yes, kuantiti telur mungkin berkurang, tapi kualiti telur tu ada, okey. So katakanlah wanita tu usia dia baru 30-an, ya, tapi AMH dia rendah. So mungkin kita dapat bilangan telur dia kurang, tapi percentage kualiti telur dia bagus, banyak yang bersenyawa, banyak yang menjadi embrio yang grade yang bagus, ok.
sakit, dan chances untuk mengandung pun lebih baik daripada kalau kita tunggu lagi 2-3 tahun contohnya, ya. So itu yang kita galakkan, jangan lambatkan. Kalau ada kesempatan untuk buat rawatan, terus buat. Okay, sebab at least kalau kuantiti tak ada tapi kualiti tu ada, sebab usia wanita memang a strong predictor to kualiti telur. Okay, alright. So seterusnya ialah VNSLC. Salam doktor, betul ke kalau ada hydrosulfing boleh jadi toksik untuk embrio yang cuba menempel atau menyebabkan early miscarriage? Okay, so hydrosulfing ni adalah bila tube tu bengkak. Bila tube tu bengkak, ya, ada air bertakung lah, sebab tube tu dia block. Okay, so air tu bertakung, dia ada backflow, dia akan pergi turun ke dalam rahim. Okay, so selalunya bila kita tengok kajian, mereka yang ada hydrosulfing ataupun tube bengkak, kita galakkan dia untuk buang tube tu. Okay, supaya tak ada air bertakung untuk menghalang menghalang penempelan tu berlaku. Yeah. So dia masih awal lagi, okay. So dari segi hydrosulfing dan keguguran, saya tak pasti how strong is the findings. Tapi yang saya tahu, kalau hydrosulfing, memang kita galakkan untuk buang tube tu kalau boleh sebelum kita buat embryo transfer, okay. Sebab kita khawatir kalau kita buat embryo transfer, and then environment dalam tu, sebab ada air toxic tu yang bertakung kat tube, boleh mengganggu dengan penempelan embryo. Okay, although ini may not be always the case, because dia something yang dynamic. Sometimes kita tengok ada air bertakung dalam tube, sometimes kita buat scan tengok tube tu tak bengkak, eh? Tak ada air dalam rahim. So ada juga yang kita suggest, okay puan, maybe kita patut buang tube ni sebelum buat frozen embryo transfer. Tapi ialah, it's a surgery, eh? Operation semua tu, ada yang tak nak, ada yang decline, kita go ahead dengan frozen embryo transfer, melekat menjadi, alhamdulillah. Tapi kita kena bincang as we go along, kita bincang ini isunya, what do you think, ini daripada statistik, daripada kajian, ini yang kita dapati macam mana. Okay, so couple, kita kena guide, kita kena bincang dengan dia setiap step yang ada, supaya kita well informed, okay, apakah baik buruk setiap pilihan yang ada. Okay, so itu yang berlaku. Okay, so kita has another, apa ni, another 30 minit. So insyaAllah dalam ada 10 question lagi. Persyamsiah, doktor saya nak tanya, wajib ke makan pil Duphaston semasa awal kehamilan? Okay, so Duphaston ni adalah pil progesterone. Okay, progesterone hormon yang kita selalu, kalau dalam bahasa Melayu kita kata kuatkan rahim. Okay, basically wajib ke tak, dia tidaklah wajib, tapi kalau dalam rawatan fertility kita selalu bagi Duphaston, sebab kita tahu dia bukanlah natural cycle, ya. kita simulate dia ataupun kita pakai banyak ubat, ya. Jadi progesterone yang ada dalam badan untuk menampung kehamilan tu may not be setinggi yang kita harapkan macam natural pregnancy. So itu yang kita selalu bagi Duphaston juga. Okay, so sama ada perlu ataupun tidak, so dia ada banyak pendapat. Okay, contohnya kalau wanita tu tak ada pernah dia mengandung secara natural, ya, dia tak ada pernah keguguran, maybe tak perlu. Okay, tapi kalau wanita tu melakukan rawatan fertility, yes, kita tend to bagi. Okay, sebab banyak kajian menunjukkan kurang level progesteron dalam wanita yang melalui rawatan kesuburan. Okay, dan antaranya ialah kita kena tambah dengan progesterone supplementation, antaranya ialah dengan ubat Duphaston. Okay, so kena bincang dengan doktor, kena bincang dengan doktor yang merawati anda, sama ada perlu ke ambil Duphaston and berapa lama. Okay, so berapa lama pun ada banyak mazhab juga. So sometimes sampai 8 minggu je dah off dah, eh. Masa dekat UK dulu, so diorang very strict, kalau tak ada evidence 8 minggu je dah stop. Tapi dekat Malaysia, we tend to continue up to 10 weeks ataupun ada yang sampai 12 minggu, tengok contohnya kalau dia ada spotting, kalau dia ada apa-apa risiko yang boleh meningkatkan risiko keguguran. For example, kita boleh go up to like 10 weeks juga ataupun sampai 12 minggu, eh, kalau twin ke, kalau dia ada uterine fibroid, sometimes kita go further. Okay, so seterusnya ialah VNSLC. Soalan kedua saya, adakah endometriosis menjadi punca kandungan tak dapat survive?
dan terjadi early miscarriage. So basically endometriosis ni jarang dikaitkan dengan keguguran, tapi lebih kepada kesukaran untuk mengandung. So daripada basically endometriosis tu menyebabkan environment yang macam radang, inflamasi, so menyebabkan embrio tu kurang untuk melekat, penempelan berlaku rather than keguguran berlaku. So they at the very earliest, early stage lagi, yeah. So itu menyebabkan lebih kepada embrio tu tak boleh menempel ataupun persenyawaan berlaku, rather than bila dah menjadi kandungan menyebabkan keguguran. And itu yang kita dapati daripada kajian lah. Okay. So seterusnya, Puan Yuslina, salam doktor, wajib ke makan metformin jika dalam proses nak buat IVF jika PCOS? So, semua tanya wajib ke, wajib ke? So metformin ni basically kita tahu wanita yang PCOS mempunyai insulin dia tak sensitif, ya, insulin insensitivity, dan ramai yang PCOS mengalami derange blood sugar. So dia punya blood sugar dia macam tinggi sedikit, okay, and then dia macam ada early stage of diabetes, ya. Kalau kita tengok wanita PCOS, dia ada risiko dapat diabetes especially pada usia lewat maybe lewat 40-an, 50-an macam tu, okay. So untuk wanita PCOS, bila yang ambil metformin, kita dapati mereka akan respon dengan lebih baik dengan ubat kesuburan. Contohnya kita nak bagi Clomid, ya, kita nampak ada telur yang matang dengan lebih baik, ataupun kita bagi hormon masa buat rawatan IVF, dia respon much better. So selalunya kita galakkan ambil supaya kita boleh dapat a good outcome, and usually teruskan sampai mengandung, okay. And then masa mengandung pun kita akan minta ambil metformin. Sometimes kita buat glucose tolerance test, check gula masa mengandung, pastikan dia tak ada masalah diabetes ataupun gula dia impact, ya. So sometimes metformin tu kita akan terus panjangkan sampai, sebab kita tahu wanita yang PCOS ada risiko tinggi sedikit untuk keguguran. So kita nak pastikan gula dia well control, okay. So selalunya wanita yang PCOS kita galakkan ambil metformin, okay. Wajib ke tak? Kalau boleh ambil, okay. Tapi kalau tak boleh sebab setengah wanita dia tak boleh terima metformin tu, contohnya dia rasa loya, rasa pening, ya, side effect. So sometimes kita gunakan metformin, kita pakai low dose, okay. Then kita galakkan ambil macam sebelum tidur, ya, supaya side effect dia lebih kurang daripada masa dia ambil masa siang. So kita try to adjust dose. Tapi kalau tak boleh juga, then inositol might be the second line, although evidence dengan inositol tak sebanyak yang metformin ada. Okay, so metformin still our first line, and then kita followed by inositol. Okay. Puan Syamsiah LM, doktor, soalan kedua, saya dulu BMI 45 dan 3 kali keguguran. Allahuakbar. Setelah turun BMI 34, saya mengandung 7 minggu. Tapi setiap hari saya rasa takut keguguran dan risau. Tolong yang nasihat yang baik untuk saya. Okey. Alright, puan. So alhamdulillah puan dapat turunkan banyak, ya, daripada BMI 45 dapat turun sampai 34. Itu satu milestone, ya, satu kejayaan. Tak ramai orang boleh buat. Okey. Alright. Tapi yes, alhamdulillah dah dapat 7 minggu. Satu 7 minggu kita buat scan, kita dah nampak jantung baby. Okay. So apa yang kita boleh buat teruskan, ya, yeah, maybe puan boleh bincang juga dengan doktor, ada tak role untuk ambil duphaston ataupun progesterone dalam situasi begini. Okay. Selain pada tu, teruskan gaya hidup yang sihat, ya, you've done your part, ya, dah banyak dah weight turun. Okay. So selepas itu boleh buat saringan, tengok ada gula ke yang impact, tengok kalau ada masalah diabetes ke, kalau ada. Kalau tak ada, then that's fine, and then just continue apa yang puan buat sekarang ni, folic acid, vitamin D, healthy lifestyle, insyaAllah dia akan membantu, ya. Tapi step yang paling utama ialah turunkan BMI tu, dah puan dah buat dah, alhamdulillah. Okay. So kami doakan yang terbaik untuk puan. Okay. Jangan putus asa tau. Alright. Okay. Seterusnya ialah Puan Melissa Razali. Assalamualaikum, doktor, saya lama tak jumpa. Waalaikumsalam, puan.
sihat. Hopefully puan dah ambil vaksin ya, kalau boleh. Alright. Ukhti Dira, assalamualaikum doktor. Dalam tempoh rawatan kesemalam selepas buat test rawatan HSG X-ray, boleh bersama dengan suami ke? Ya boleh puan, tak ada masalah. Okay. So basically selalunya kalau bulan tu buat HSG, buat HSG je, kita tak buat rawatan fertility at the same time. Contohnya ambil Clomid, lepas ambil HSG, ataupun ambil Clomid dulu lepas buat HSG pada bulan yang sama, tak. Hanya HSG, satu HSG, tapi boleh je bersama, tak ada masalah. Okay. So seterusnya ialah Puan Miss Wani. Hai doktor, selalunya berapa lama period akan back to normal selepas keguguran? Okay. Now setiap orang berbeza, dan juga kita tengok juga stage berapa minggu dia keguguran. Okay. Kebanyakan wanita bila dia dapat pendarahan selepas keguguran, next month tu dia dah, kitaran dia dah back to normal. So ada ovulasi, and then chances untuk mengandung tu ada. Okay. So banyak soalan doktor, apa ni, boleh tak period saya berubah lepas keguguran? Yes boleh, especially kalau macam pendarahan yang banyak ya, yang panjang. So the next month tu cycle tu makan mas, apa ni, lain sedikit daripada yang biasa. Okay. Tapi kebanyakan wanita dia the next period tu dia dapat macam apa ni, back to normal, atau mungkin tarikh tu lari sedikit. Okay. Dan selepas tu period tu akan kembali kepada asalnya. Okay. Ramai juga yang bertanya, doktor bila boleh saya cuba mengandung selepas keguguran? Okay. So there is, usually there is no right or wrong. Okay. General ni dekat Malaysia, we tend to say about after 2 week, apa, 2 times normal period. Okay. Boleh try nak mengandung. Okay. Tapi it's up to couple bila dia rasa ready ya, yeah? Emotionally, physically ya, yeah? So kebaikannya will take some time untuk cuba mengandung balik. Okay. Dari kenapa kita kata suruh dua kali period yang normal, lebih kepada kita nak tahu usia kandungan yang akan datang tu. Sebab kalau keguguran bleeding panjang dan tiba tu lepas tu terus mengandung, so kita tak tahu tarikh, nak tahu berapa tempoh mengandung tu sebab dia dah lari. So sebab itulah, tapi dari segi dari segi medicalnya, bila the best time untuk pregnant, bila you both rasa ready untuk mengandung lagi. Okay. So seterusnya ialah Puan Karissa 1985. Hi doctor, I had 2 conservative miscarriage at 14 week. Anti-phospholipid test was negative. What are the chances of a healthy and successful pregnancy? Okay Puan Karissa, so you did some blood test, anti-phospholipid, so it's negative, meaning that your blood, there is no clots tendency to form. Okay, the chance is still high. Okay, you still can get pregnant naturally, and you can still have a good chance of successful pregnancy. Okay, but then you might want to consider other tests as well, just to make sure that there are other conditions that we exclude, like thyroid, diabetes. Okay, as well as maybe have a check on the shape of the uterus and all the other factors. Make sure that you are on folic acid, vitamin D, healthy lifestyle before you embark in another pregnancy. Okay. Okay, WB underscore X, doktor, wife saya dua-dua tube block. Ada peluang hamil normal tak? Oh, pernah ada kes yang orang berjaya hamil normal. Okay. Selalunya kalau tube dua-dua block, okay, unfortunately, kita rasa untuk mengandung hamil, chance dia teramat rendah. Ya? Sebab tube tu adalah fungsinya untuk adalah pengangkutan, ya, di mana dia ambil telur supaya sperma tu boleh berjumpa, dan persenyawaan berlaku dalam tube, perkembangan embrio berlaku dalam tube. Okay, so kalau tube block, sama ada sperma tak boleh berjumpa dalam telur, ya, persenyawaan tak boleh berlaku, embrio yang tak boleh membahagi dan datang kembali ke rahim. Okay, so there is a mechanical obstruction lah. Okay. So selalunya kalau mereka wanita yang tube kedua-duanya block, chances untuk mengandung akan lebih tinggi dengan rawatan IVF. Okay. So in fact IVF ni dia design awal-awalnya untuk mereka yang masalah tube block. Okay. So so that was the reason why IVF, macam mana dia design IVF tu untuk mengubati wanita yang ada masalah tube. Okay. So sekiranya ini berlaku, yeah, antara chance untuk apakah langkah yang boleh diambil adalah melakukan rawatan IVF, ya. Yeah.
So ini adalah satu yang sukar juga untuk diterima, sebab sometimes tak ada simptom langsung kenapa tube tu block, eh? Kenapa ini berlaku, sukar untuk kita nak digest, eh? Tapi bila kita check, kita nampak macam tu, dan unfortunately ada tak rawatan yang kita boleh buat untuk unblock the tube, maksudnya buka balik tube tu, okay? Sebab tube tu dia halus je, dia macam very small, okay? Macam Maggie Mee selalunya saya kata, kalau kita nak baiki tube tu, kebanyakannya chances nak baiki tube tu berjaya mengandung, chances dia lebih rendah daripada kalau buat IVF terus. Sebab bila kita buat operation untuk tube tu, kita kena pakai mikroskop, ya, kita kena tengok. Dan kita tak ada kat Malaysia. Dan kadang-kadang parut tu menyebabkan dia tersumbat balik, melekat lagi. Okay? So kita tak boleh nak atasi masalah tu, dan kita terus ke IVF sebab itu chance lebih tinggi. Okay? Alright. So itu yang berlaku, ya. So seterusnya ialah Puan DYH Naradin. Doktor, saya ada cyst 2 cm dekat ovary kiri, belah kanan ada 3 cm. What's your best advice, doktor? Makan ubat untuk shrink or laparoskopi sahaja? Saya buntu yang mana satu? Okay. So kalau ini berlaku, ya Puan, so apa yang kita galakkan ialah maybe Puan boleh buat ujian AMH, tengok result telur dulu. Okay. Kalau result telur normal, okay, then maybe ada chance untuk boleh buat laparoskopi, ataupun kita boleh sebab cyst ni tak besar sangat, ya, 3 cm, 2 cm, okay. So sometimes kita cuba bagi ubat untuk macam ubat perancang untuk satu bulan, dan tengok kalau cyst tu kecut tak, okay. Tapi cyst ni kita tahu dia ada kelongsong, okay, so dia boleh datang balik, boleh besar balik, okay, kalau kita tak buat operation. Kalau kita buat operation, sometimes kita akan terkesan kepada telur-telur yang sihat yang lain, okay. So kalau boleh, kita tak nak buat operation, terutamanya kalau AMH tu rendah, okay. So sometimes kalau tak berjaya mengandung secara natural, kita, and then kita nampak AMH tu rendah, kita go ahead dengan IVF. Kita simpan dulu telur, ambil telur tu, kita senyawakan, kita simpan dulu embryo tu, and then buat operation kalau perlu. Sebab kita nak kena tahu juga ni cyst jenis apa. Adakah just endometriosis? Sebab kita tahu endometriosis tu dia ada radang. So sometimes sebelum kita letak balik embryo tu ke dalam rahim, kita clearkan endometriosis tu, kita ubati endometriosis tu dulu, dan baru kita letak embryo tu. So chance lebih tinggi untuk mengandung, okay? Ada tak chance untuk mengandung secara natural bila ada 2 cm, 3 cm cyst ni belah kiri dengan kanan? Masih ada kalau tube tu tak tersumbat, okay? So sometimes bila buat laparoskopi, kita boleh check tube juga, okay? Tengok ada tak masalah tube. So itu antara yang boleh berlaku. Tapi I think untuk situasi ni, maybe it's worth off check dulu result telur, dan kita boleh decide dengan much better sama ada ada tak option buat laparoskopi, ataupun kita go ahead sahaja dengan rawatan kesuburan. Okay. Seterusnya, Puan Yuslina, doktor, macam mana nak tahu telur berkualiti ke tak untuk proses IVF? Okay, so kualiti telur, predictor yang paling strong adalah usia wanita. Okay, so yang tu tak ada siapa boleh tukar. So usia wanita, telur kita adalah sama dengan usia kita. Okay, so itu adalah predictor, antara predictor yang ada. Okay, selain daripada tu, kalau ada penyakit macam endometriosis, yes, kita tahu dia akan memberi kesan kepada kualiti telur tu. Okay, selain daripada itu, kita tak akan tahu. Kalau buat AMH, lebih kepada kuantiti rather than kualiti, dan kita only akan tahu bila kita lalui proses IVF tu. So ada yang berapa telur kita dapat, bila kita letak cucuk dengan sperma, ya, berapa persenyawaan berlaku, berapakah percentage fertilization rate dia, okay? So itu akan memberi input kepada kualiti telur ataupun kualiti embryo tersebut, okay? Dan kita tengok berapa yang membahagi seterusnya. So sometimes IVF ni dia bukan sahaja rawatan, dia adalah juga sejenis ujian, macam ujian kesuburan juga, sebab kita dapat maklumat mengenai kualiti telur tersebut. Okay, so itu yang yang ada buat ketika ini. Kalau buat ultrasound, kita tak boleh nampak pasal kualiti, kita hanya nampak kuantiti sahaja. Okay, so itu yang kita ada so far, ya. Puan Adila Isa, doktor, I had 7 consecutive miscarriage, Allah Akbar, and sangat trauma dan takut untuk mengandung lagi. Adakah saya patut bed rest kalau next pregnant? Saya
tengah tunggu result cryotyping yang memang dah buat semua test and result negatif, ya. So basically maybe ya dalam situasi ni it's good to wait dulu untuk karyotyping, sebab sometimes kita boleh dapat some input mengenai jenis kromosom ataupun karyotype kita, okay? Then kita go from there. Ada tak fungsi bed rest untuk next pregnancy? Unfortunately, dari segi data sains kajian tak ada menunjukkan additional benefit ya untuk bed rest. In fact, kita tak galakkan bed rest 24/7 because kita takut perjalanan darah tu tak memuaskan, boleh dapat darah beku kat kaki, ya. So itu boleh memudaratkan pula, ya. So bed rest dia tak akan meningkatkan chance kita untuk mengandung secara healthy, tak, ya. So itu situasinya. But then kita tengok karyotyping ni macam mana, dan daripada situ I'm sure doktor akan advise pun apa yang terbaik. Okay. Ada yang juga yang tanya apa itu karyotyping. Karyotyping tu ialah genetik suami isteri tu. Ya, kita tengok ada tak suami isteri ni, ada tak pembawa. Mungkin dia tak ada apa-apa simptom ataupun kesan daripada apa ni, genetik yang tak sihat, tapi dia boleh memberi kesan kepada bayi yang apa ni, dilahir ataupun yang dikandung. Okay, alright. Didi Diana Arisa, dok, perut berangin tu tanda early pregnant ke? Susah juga nak cakap sebab perut berangin ni boleh apa-apa pun boleh, salah makan pun boleh, tak buang air dengan lawas pun boleh, ya. So yes, bila mengandung pun perut kita boleh berangin, selalunya rasa reflux ataupun rasa macam burp, ya. Sebab usus tu apa tu, dia panggil peristalsis, ya, bergerak lambat dengan sebab hormon pregnancy tu, ya, lambat penghadaman dia. So itu antara yang berlaku lah tanda-tanda awal pregnant, okay. Tapi kita tak boleh kata oh perut berangin ni maksudnya pregnancy, tak. Tapi simptom, kalau antara simptom orang mengandung adalah selalu perut dia kembung, tak selesa makan, rasa nak muntah, angin. Yes, that's true. Okay. So Puan Amar, doktor boleh ke mengandung tanpa buat IUI or IVF untuk orang AMH rendah? Yes, masih boleh. Okay. Although kalau dah mencuba ya, maybe setahun dengan apa ni, memastikan apa ni, dapat apa bersama 2-3 kali seminggu, tapi tak dapat positive result, so maybe kena buat rawatan fertility untuk increasekan the chance. Okay, dah kalau dah cuba try setahun tak menjadi, maybe it's time to starts, because ada juga couple yang AMH tu very low, like 0.1 kan, dan yang pernah saya tengok dekat klinik, and then alhamdulillah dia mengandung secara natural, so I couldn't be more happy than that, ya, because alhamdulillah, sebab bila AMH rendah, mungkin kita tahu bilangan telur tu teramat, mungkin dalam bulan tu hanya satu atau dua je yang terpilih, tapi satu tu menjadi, ya. So itu yang boleh berlaku. Okay, tapi tak ada same time, tak naklah tunggu lama sangat sebab kita takut nanti AMH tu lagi rendah. Kalau dah mencuba setahun ataupun 6 bulan tak menjadi, dan maybe kena start dah buat rawatan. Okay, start buat saringan, check dulu. Okay. Seterusnya adalah Puan Nur Al Aisyah, ibu mengandung berapa weeks baru boleh vaksinnya, doktor? Ha, so sekarang ni dah, diorang dah revise dah, ya. So diorang so far, dan the latest revision, diorang kata ambil je. Okay, so dulu dia kata 14 minggu baru ambil, tapi sekarang ni the earliest that you can get, ambil, ya, yeah? Because risiko teramat tinggi. Puan Ismi Asma, doktor, darah seperti period tapi saya tak period sebab darah warna hitam sedikit berterusan. Okay, puan kena check. Okay, sebab kita takut ni yang dipanggil spotting. Kalau wanita yang PCOS, dia selalu mengalami macam ni, pendarahan dia tak jatuh dengan normal, dia spotting-spotting sebab dia di rahim tebal, so dia jatuh macam tu. So minta puan check dengan doktor, buat scan, buat ujian hormon darah, ya, dan tengok ada tak apa-apa masalah, ya. Okay. So seterusnya ialah Puan VNSLSC, kalau terhamil dalam cycle yang sama dengan HSG, bahaya ke untuk kandungan sebab baru terdedah radiasi? Ada yang kata selepas HSG bantu
membersihkan laluan tiub dan boleh juga bantu peluang hamil. Yes, apa tu? So selalunya kalau mengandung selepas HSG tak ada memberi apa-apa kesan so far, sebab kalaulah dia untuk berbahaya dan kita dah suruh ambil pil perancang contohnya ataupun pakai kondom selepas HSG, tapi tak, sebab radiasi tu masa tu je, okay, dan level dia rendah dengan X-ray. Okay, so tak perlu risau. Okay, ada yang kata selepas HSG membantu membersihkan luar, so itu adalah dari segi teori, tapi bila diorang buat kajian tak signifikan ataupun finding tu tak memberi apa-apa berat ke arah buat HSG dapat kandungan lebih tinggi, tak, yeah? Walaupun yes, kita nampak ada je orang buat HSG lepas tu dia mengandung, tapi bila kita buat sekumpul tengok statistik tu tidak menunjukkan apa-apa perbezaan. So itu antara yang teori yang selalu dikatakan. Okay, seterusnya ialah pencahaya indah, dok, miscarriage dua kali normal ke? Yes, unfortunately dia masih dikategorikan normal ataupun common, ya, berlaku. Namun begitu, kalau ada apa-apa yang puan boleh optimiskan sebelum mengandung lagi, contohnya pastikan ambil folic acid, vitamin D, ambil pastikan makan makanan yang sihat, healthy lifestyle, ya, berat badan yang optimal, ya. So kalau itu boleh puan buat, dan insyaAllah kita galakkan buatlah sebelum cuba mengandung lagi. Okay, so last question, okay, untuk sesi kali ini, Puan Arima, terima kasih doktor, info doakan saya rezeki hamil. Amin. Seperti biasa ada makanan tambahan sebuah seperti buah atau sayur dan suplemen selain pada vitamin D, CoQ10 tak doktor? Okay. So makan makanan yang sihat. Okay. Dari segi perubatan kita jarang kata okay makan ubat apa ni, makan kacang ni, makan sayur ni akan tingkatkan percans mengandung, tak. Kita lebih kepada makan makanan yang seimbang, makanan yang sihat, ya, healthy lifestyle, ya, itu sahaja yang kita nampak memberi kesan kepada chances untuk mengandung ni. Okay, tapi selebih daripada tu kita tak ada apa-apa specific food selain daripada of course turunkan apa, kurangkan fast food, ya, and then pastikan ambil suplemen yang digalakkan. So untuk sebelum untuk wanita yang merancang untuk mengandung. Okay, Puan Nasrin Rosli, vitamin D brand apa yang okay dok? Okay, so vitamin D ni ada banyak kat pasaran, brand apa saja pun okay asalkan ambil vitamin D. Okay, so tapi selalunya saya kata okay Blackmore pun okay sebab ramai yang tahu Blackmore. Okay, so tapi tak semestinya Blackmore tu superior daripada brand yang lain, so asalkan dia vitamin D then that's fine. Okay, alright, so I think itu sahaja perkongsian kita malam ini. Okay, sekiranya ada apa-apa persoalan boleh DM saya. Okay, ada lagi satu soalan daripada Diana Arisa, Dr. Sis sebesar 3 cm perlu buang ke? So selalunya general rules kalau kurang pada 5 cm kita tak buang, tak buat surgery. Okay, we tend to monitor dulu, pada masa sama kita ambil result telur, tengok sis tu jenis apa, eh. So itulah antara yang kita buat kalau cyst tu menyebabkan sakit tu, then maybe ada role of surgery. Okay, tapi kita we tend to be conservative unless kita kena buat procedure pada masa sama, contohnya ada polyp ke, eh, kalau kita nak takut ada endometriosis ke, then kita buat okay operation. Alright, so semoga perkongsian malam ini memberikan manfaat. Sekiranya ada apa-apa soalan boleh DM saya. Okay, dan insyaAllah kita jumpa minggu hadapan pada waktu dan hari yang sama. Tajuk dia kita minta kalau pun ada apa-apa nak bincang, kita boleh bincang bagi cadangan. Okay, tapi buat masa ni kita masih memikirkan apakah tajuk perbincangan yang yang sesuai untuk minggu hadapan. Sekian saja dari saya. Terima kasih kerana luangkan masa. InsyaAllah semoga memberi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.